Okey, kalau korang nampak baju ni, ini tak salah Aina tadi size L. So dia macam ni. Dia belakang dia getah macam tu, tak ada poket, tak ada apa. Okeylah, okey. Besar. So kalau korang lengan dia sampai sini. So Aina lipat so biar nampak dia macam lebih cantik, lebih comel. So Aina pakai dengan belt hitam. So kita akan nampak lagi macam kurus sikit lah kan, walaupun tak kurus sangat pun. Okay, korang boleh pakai macam ni. More better kan? Haa, ting. Betul lah. Ti. Tak pun belt ni korang boleh buat macam ni. Ikutlah macam mana pun. Sentuh ke. Haa, nampak style sikit. Dia leher dia agak luas. So okey lah, boleh dah, tak luas sangat. Okey, okey, okey je. Okey, ni Aina record pakai kamera iPhone dekat sini. So korang boleh nampak lebih jelas. Aina malas nak iron sebenarnya. So bila Aina pair dengan this shoes, dia akan macam tu lah. Kan, okey lah. Not too bad. Okey lah, good. Cantik je. Ini membuktikan Aina kurus sebab alamak, dia tengah cuci tahi belakang tu nampak. So kena tambah satu lubang lagi sebab dia dah longgar teruk dah. Okey. So korang boleh nampak macam cute-cute macam ni. Korang boleh galas back. Yep. Nak style lagi, korang sentingkan lagi sikit lengan ni. Okay, perfect. So yang ini tadi, tak salah Aina dia size double XL. So korang boleh nampak di bahu dia macam ni. So memang cun-cun terletak cantik untuk Aina. Memang cun-cun. Ini dia memang kembang macam ni. Lengan pun bagi Aina tak besar pun, tak labur pun. Okey-okey. Memang nice. Cuma leher dia bentuk V. So sampai sini leher dia. Dia macam tu. Lepas tu dekat bawah ni, nanti Aina tunjuk. Aina guna standing mirror. Nampak sikit macam mana figure dia. Lepas tu, so bila dia ni macam ni, kita kena tutup dada lah sikit kan. Toner lah. Okay. So yang ni dia ada bagi tali. Tali ni Aina tak sure dia ikat depan atau belakang. Tapi Aina rasa macam cantik kalau Aina ikat depan. Tak tahu, kita tengok apa yang nak jadi dengan dia. So dia akan nampak bentuk badan korang lah. So dia tak adalah jadi besar kan. Dia jadi just nice. Kasar buat korang tak selesa. Dia membuatkan nampak buat kain ni macam kain keras. So dia akan nampak cantik. Faham tak maksud Aina? Dia akan buat baju tu nampak cantik lah. Dia nampak terletak. Tapi Aina rasa baju ni agak panas sebenarnya. Dia agak panas sikit. Okay. Tu button dia, button full sampai bawah. So Aina tunjuk dengan pakai shoe sekali. Lepas tu macam mana kita boleh gayakan ni lagi. Okay. Korang abaikan dekat background belakang. Makin lama makin ramai pula dekat belakang tu. Dan makin bersepah. Okay, so macam ni. Korang nampak tak dia, sleeve dia macam ni. Memang nampak lawa gila. Sleeve dia tu, orang kata apa, dia macam dengan ada ketul-ketul. Bukan ketul, macam kembung kat sini. Aina ni tak pandai sangat babak fashion. So Aina tak tahu nama dia kita panggil apa. Lepas tu yang ni, tali dia bagi asing tu kan. Kita ikat je macam ni. Lepas tu, dalam ni je. Sebab button bawah tu korang nampak tak ada tengah-tengah tu. So korang kena pakai legging. Sekarang Aina tak pakai legging sebenarnya. So Aina terpaksa macam macam-macam ni sikit. Okay, so korang boleh pair dengan shoes, boot shoes. Macam tu, so dia akan nampak lebih nice lah. Okay. Ni sebenarnya Aina tak iron. Malas nak iron. Tadi kata nak iron kan. So rasa macam malas nak iron lah. Tak lah. So tak iron pun nampak lawa lah. Sebab Aina tak ada steam iron. Okay, next. Kita boleh pairkan dia dengan this one. Haa, pun boleh. Cute tak? Kan? Next outfit. Okay. Okay, baju ni dia macam nak suruh mengandung lagi sekali. Sebab lah, idea buat thumbs up. Okay, sebab dia terlalu besar. Terlalu besar. Dah, Aina tak kisah dia besar-besar dekat area sini. The problem is, ni ada button kan? Alamak, terbuka pula button ni. Sekejap tutup. Is, ni. Aina ni tarik tau. Kalau tak tarik ni, dia jatuh. Nampak? Dia bahu jatuh. Ha, ini yang membuatkan Aina rasa, ya Allah bodohnya. Lain kali percaya dengan diri sendiri. Ha, macam itulah jadi dia. Tapi okey je lah. Boleh lah. Boleh je. Maksudnya dekat sini Aina kena letak pin tau dekat dalam ni. Kena letak pin macam ni supaya dia sentiasa stay. Dia takkan jatuh. So macam ni Aina lagi suka dia flowy terbang macam ni tau.
Sebab entah Aina tak tahu sebab apa, tapi Aina nampak lagi cantik kalau macam ni. Yang ini sebenarnya sebab Aina tak iron, so korang nampak teruk lah sikit. Tapi why not? Oh, dia ada poket. Kalau Aina ambil ni double XL, kalau XL mungkin poket tinggi sikit. Tapi lawa lah. Cuma besar sangat. Okay? Tak. Ha, ni daripada sini. Besar ya, besar gila. Besar-besar gila. Bapak besar. So dia macam Aina memang kena letak pin dekat situ. Anytime Aina nak pakai dia, lepas tu memang kena rajin iron. Poket bawah nampak macam Aina pregnant. Tapi itulah, ikat dia tak pregnant dah pun. So kalau jenis macam ni, nampak tak, dia terus labuh ke lantai. Jadi sebenarnya cantik je kalau pakai slipper lari-lari tepi pantai kan. Sebab dia macam beach punya wear. Tapi kalau korang nak nampak lagi macam tinggi sikit, korang sarung lah sandal yang agak ada heel sikit kan. So macam tu lah rupa dia. Kalau korang rasa macam Aina nampak mengandung, don't worry, letak je belt. Okay, kalau tak pun kan, korang jangan cari belt. Korang cari yang jenis kain. Kain, Aina tak ada lah benda tu. Ni macam kain punya texture tu kan. Lepas tu ikat, dia macam tali, tali kain. Macam tu, ikat macam tu je. Tak payahlah nak ni, tapi Aina memang suka pakai macam ni je. Dia buatkan Aina nampak Aina ni tinggi. Aina ni tinggi dan dia nampak macam Aina tak gemuk. Tapi nampak macam Aina mengandung, tak gemuk apa. Nampak macam Aina mengandung lagi sekali. Okay guys, yang ini adalah favourite Aina sebenarnya. Tapi lepas pakai dah tak jadi favourite. Sebab salah Aina juga, Aina pergi ambil besar ni. Patutnya dia kain macam ni, dia kena, orang kata macam kena ngam-ngam sikit dengan badan. Baru nampak lawa ni, nampak tak bawah dia jatuh. Sebab dia jenis kain licin, slick punya kain. Jadi bila kita angkat pun dia tak boleh nak stay tau. Lepas tu dia dah ada ribbon dekat sini. So for sure korang kena pakai tudung, kena ikat atas lah untuk bagi nampak macam lawa kan. Tapi ini sini ni macam mana? Lepas tu dia ada zip dalam lebih ni. Tapi zip ni dia macam dengan zip untuk poket. Tapi tak siap lagi poket dia. Tak tahu lah. Lawa kan? Tapi yang ni lawa sebab dia cakap yang ni lepas paling cantik yang dia tengok setakat sekarang yang nak pakai daripada yang sebelum tadi tu. Aina pun tak tahu apa yang dia kata lawa kat sini. Sebab memang cantik, corak dia cantik. Cuma tak lah, bagi Aina dia kena ngam sikit, mungkin kena pakai belt. Hai, so Aina dah letak belt dekat sini. So korang boleh nampak lah kot dia punya texture. Dah lah belt ni perlu longgar, kena tambah satu butang lagi baru ketat sikit. Okay, so dia macam ni lah. Okay. Tapi memang cantik lah nampak flora fauna dia memang lawa. Lepas tu kan, yang ni labu nak mati. So memang orang kata style kalau pakai heel. Bukan boleh lah nak pakai wedges. Tapi Aina just suggest heel kot, cantik. Okay. So dia akan nampak korang, apa dia akan buat, kita nampak tinggi, korang nampak China tinggi kan. Lepas tu kita pair dengan handbag yang macam ni kan. Boleh nak bukan pun boleh. Kalau nak nampak, ini boleh pakai beli apa, baju ni boleh pakai pergi office. So macam tu. Okay. Okay, nice lah juga, cantik. Dengan boot, lepas tu Aina pair dengan bag macam tu. So nampak cute je, dia nampak biasa-biasa. Tapi kira kan, kalau korang pakai all black macam ni, dia akan nampak dekat sini cantik. Dia macam corak dia very colourful macam tu. Aina kata Aina macam tudung meja bergerak dah kan. So macam tu. Okay, korang kena pakai dengan boots lah, baru korang akan nampak lawa sikit dia punya ni. Kalau korang pakai dengan sandal, it's not nice kan. Sorry lah sebab kamera dah bateri mati. So semua lepas ni Aina kena guna phone je. Okay, nice. Guys, Aina betul-betul malas. So ni nak kena iron. So takpelah, dia ada poket kat sini. Kau nampak dia bersenting. Sebab tu lah Aina rasa macam kalau pakai dengan shoes macam ni mungkin tak nampak cantik. Tapi dia buat Aina nampak tinggi. Aina rasa Aina kena pakai boots juga yang ni. So Aina rasa after this Aina kena shopping boots banyak-banyak. Maksud dia kena ada macam-macam colour supaya Aina boleh pakai macam ni kan. Sebab dia nampak macam kosong lah kat bawah. Apa hal dia macam ni? Wait. So dia kena pakai dengan boots. Sekejap Aina pakai dengan boots. Okay. So sekarang better. Okay. Better sikit. Yang ini sebenarnya lawa gila. Tapi kena rajin iron. Aina pun kena cari iron steam maksudnya. Sebab iron biasa memang susah nak iron kain-kain ni. Lepas tu ni dia ada button dekat sini. Kau ni ikutkan. Kalau dia tak V-neck ni cantik lah. Tapi sebab dia V-neck, so kena tutup dengan tudung. So kita pakai tutup jadi macam tu je.
So dekat sini dia flowy-flowy macam tu. It's up to you guys. Kalau you guys rasa macam nak ketatkan, pakai belt dekat situ, kan? Sekejap, Aina patut tunjuk pakai belt. So letak bag macam tu, pakai belt macam ni, lagi better, kan? Oh, eh, tinggi. Dia lebih nampak cantik lah sebenarnya. Dia dah bunyi. Okay, yang ini Aina cakap Aina nak pakai raya tu cantik. So korang boleh pakai pair dengan legging. Tapi Aina legging legging sport, sebab legging biasa ni tak ada. So okay, cantik je, sweet. Kita pair tengok dengan this sandal. Okay je, korang nampak macam Arab. Korang akan nampak macam Arab, kan? Nampak comel je, sweet je, manis je. Yang ini nak nangis, bapak dia tak datang-datang lagi. Ya Allah, bapaknya. Okay, ini cantik. Kain dia kaftan, dia macam kotak-kotak sikit. Lepas tu dia line corak dia sini, dia belah juga kat sini. Senang kata dia macam tu. Kalau korang tera jahit, kan, apa kata kalau korang jahit je button ni, cari Aina. So button ni kira RM2 pun ada, buat full terus sampai bawah. Tapi tak ada fashion lah kalau buat macam tu. Macam ni pun dah cantik dah. This one Aina try pair kan dengan seluar macam ni, yang bukat bawah dia. Sebab Aina nak tengok lagi cantik seluar ni kita pair ataupun dengan legging. Rupanya Aina rasa dengan seluar bukat ni lagi nampak nice. Dia lagi nampak comel, kan? Sebab apa tak, yang kalau yang ini fashion dia memang terbuka macam ni terus. Ta-da. So korang kena pakai yang agak betul-betul, maksud dia seluar dalam memang kena lawa lah, seluar dekat dalam tu, kan? Aina suka yang ni simple. Dia macam ni, ada macam ada corak poket dekat sini. Tapi corak tu memang poket. Oh, memang poket pun. Memang poket dekat sini. Aina sumbat korang dalam ni. Okay. Memang poket kat situ. Okay. Macam tu lah kisah. Ya, ini nasihat Aina, korang kena pakai inner sebab memang jarang. Aina tak pakai inner tau. Korang boleh nampak hitam tu, Aina pakai seluar je. So kena pakai inner atas bawah. Kena pakai full set inner. Tapi cantik weh, rugilah. Dia terlalu jarang kot. Tapi putih, kan? Tak boleh nak expect sangat lah. Sebab tu Aina kena letak tangan Aina macam ni. Korang malas dah nak pakai. Okay, macam tu. Dia memang cantik sebenarnya. Cantik. Pakai tepi pantai lah, walah. Ini rasa pergi overseas cantik ni. So dia Aina pakai buat dulu kat dalam. Pakai ni sebenarnya macam pakai jeans cantik lagi. Tak sesuai pakai seluar ni. So dia akan macam tu. Korang boleh ikat sebenarnya, ikat dua ni. Tapi Aina macam tak nak ikat. Tapi cantik lah, kan? Nampak lawa je. So pakai boot. Boot. See? Yang ini inner, apa, inner neck turtle tu. Allah, sebab dia besar putih ni kat dalam ni. So tu yang nampak macam selebih. Aina ganti dengan seluar jeans. Lepas tu Aina masukkan, pakai boots dekat dalam. So it's going to be like this lah. Okay, Aina rasa kalau pakai overseas memang style, memang cantik. Nampak so bergaya gila. Kalau korang kaki kecil mesti lebih cantik. Sebab Aina kaki tak kecil sangat. Okay korang, so tu je daripada Aina untuk fashion haul kita daripada Zanzia. So Zanzia, thank you so much untuk kirim this semua baju. Super quality, cantik, Aina suka. I hope after this week kita boleh bekerjasama lagi sekali. Memang, ya Allah, Aina tak tahu nak cakap. Aina tak tahu sebab selama ni Aina tak berapa minat untuk beli baju dekat online. Tapi kerana this shop membuatkan Aina rasa macam after this Aina akan beli dekat online je kot. Sebab apa? Setakat sekarang semua yang Aina test, yang Aina ukur, semua sesuai dengan badan. Cuma ialah ada yang macam tadi korang tengok, ada yang sebesar sikit tapi tak besar sangat. Masih pakai, masih boleh pakai, masih comel, masih cantik. Cuma itulah, dia macam besar sikit je. Lepas tu Aina rasa worth it gila. Yang ini memang nampak classy, nampak, ya Allah, macam tak sabar gila nak pergi bercuti. Background ni boleh lah, dia dah pulu kilat dengan aku dia dorang. Okay, so thank you so much. Aina harap perubahan daripada Zanzia, perubahannya adalah di mana diorang boleh lagi upgrade banyak-banyak baju yang sesuai untuk muslimah pakai.
sebab kita memang ya, kita pergi shopping. So yeah, itu je. So apa lagi, kalau korang semua nak dapatkan baju ni, link semua dekat description box. Lepas tu korang boleh terus pergi tengok dekat Lazada ataupun Shopee. Dia ada dua kedai, tapi I suggestkan korang pergi kat Lazada sebab Lazada lebih banyak pilihan daripada Shopee. But it's up to you guys lah, mana yang you guys suka nak pergi, okay? So itu sahaja daripada Aina. Thank you so much for watching. Bye bye. Bila awak nak? Jom, tengok sekarang. Imagine. Berapa orang nak tengok aku?